Assalamualaikum, selamat sejahtera murid-murid. Saya Cikgu Nur Hafizah dari SMK Taman Tun Dr. Ismail. Apa khabar semua? Cikgu doakan hari ini murid-murid dalam keadaan sihat. Murid-murid, kita bertemu kembali di rancangan TV Pendidikan. Adakah murid-murid telah bersedia untuk memulakan pembelajaran pada hari ini? Murid-murid, sila bersedia dengan buku teks sejarah, buku catatan dan pen. Murid-murid juga boleh mencatat isi-isi penting di buku catatan tersebut. Baiklah murid-murid, jom kita lihat paparan yang pertama. Tahukah murid-murid apakah yang tersirat di sebalik kod-kod yang bernombor tersebut? Untuk makluman murid-murid, kod tersebut bermula dari nombor 1 hingga 26 yang mewakili setiap abjad. Contoh, A merupakan 1, B adalah 2, D ikuti Z, ialah 26. Ayo, jom murid-murid kita bebaskan kod-kod tersebut untuk mendapatkan kod rahsianya. Agak-agak murid-murid nak bebaskan kod yang bernombor apa dulu ya? Apa? 5? Okey, kita bebaskan nombor tersebut. Maka lihat E yang muncul. Bebaskan pula kotak nombor 9, huruf I. 19, huruf S. 1, huruf A. 18, huruf R. 11, huruf K. 4, huruf D. Dan akhir sekali, nombor 23, huruf W yang muncul. Apakah perkataan kod yang murid-murid nampak? Ya, betul. Kod yang murid-murid akan dapat adalah reaksi di Sarawak. Masih ingatkah murid-murid dengan tajuk pembelajaran yang lalu, iaitu penyerahan Sarawak kepada British? Alhamdulillah, bagus murid-murid. Hari ini, kita masih lagi membincangkan mengenai bab 4 iaitu tajuk era peralihan kuasa British di negara kita. Fokus subtopik hari ini adalah 4.5 iaitu reaksi penduduk tempatan terhadap penyerahan di Sarawak. Murid-murid boleh rujuk halaman 109 hingga 113. Di akhir pembelajaran, untuk subtajuk ini, cikgu harap murid-murid dapat 1. Menjelaskan faktor penyerahan serta sebab penduduk tempatan menentang penyerahan Sarawak kepada British. 2. Menghuraikan penentangan penduduk tempatan terhadap penyerahan Sarawak. 3. Menjustifikasikan sebab penduduk tempatan menyokong penyerahan Sarawak. Tahukah murid-murid bagaimanakah pula reaksi penduduk tempatan terhadap penyerahan Sarawak kepada British? Adakah terdapat di kalangan penduduk, tempatan bersetuju dan menerima sahaja penyerahan Sarawak kepada British? Atau adakah di kalangan penduduk tempatan yang menentang penyerahan Sarawak kepada British? Ya, betul. Penyerahan Sarawak mencetuskan dua reaksi yang berbeza, iaitu terdapat golongan yang menentang penyerahan Sarawak kepada British dan ada juga di kalangan penduduk tempatan yang menyokong penyerahan Sarawak kepada British. Walaupun dokumen penyerahan Sarawak telah ditandatangani pada 21 Mei 1946 dan berkuat kuasa mulai 1 Julai 1946, namun cerita penyerahan Sarawak tidak berakhir begitu sahaja dan keadaan ini tidak menghalang tindakan penduduk Sarawak untuk terus berjuang terhadap penjajahan Barat. Ini kerana soal penyerahan Sarawak kepada pihak berkuasa di London tidak mendapat sokongan yang padu di kalangan penduduk tempatan di Sarawak. Sebaliknya, ia menimbulkan kemarahan di kalangan penduduk tempatan tentang perubahan kedudukan politik Sarawak. Mereka yang menyokong penyerahan Sarawak dianggap sebagai orang tanah jajahan. Dan penduduk tempatan yang menentang pula digelar sebagai orang broke ataupun orang Sarawak. Tindakan mereka itu jelas memperlihatkan penduduk tempatan khasnya orang Melayu tidak sanggup menerima perubahan kedudukan politik Sarawak. Maka lahirlah semangat nasionalisme di kalangan mereka bagi menentang penjajahan British. Jom, murid-murid, lihat paparan berikutnya iaitu berkenaan dengan gambar tokoh gerakan anti-penyerahan di Sarawak.
Golongan yang menentang penyerahan ini antaranya dipimpin Datuk Patinggi Abang Haji Abdillah dan Rosli Dobi. Dalam perjuangan tersebut, hanya orang Melayu dan sebahagian sahaja daripada orang Dayak yang sanggup bergadai nyawa untuk menentang penjajah. Untuk makluman murid-murid, orang Dayak telah menubuhkan Sarawak Dayak Association ataupun dikenali sebagai SDA dengan keanggotaan ahlinya seramai 500 orang, manakala majoriti orang Cina menyokong penyerahan tersebut. Ini kerana kebanyakan orang Cina hanya mementingkan keuntungan dalam bidang ekonomi dan tidak menghiraukan tentang keadaan politik di Sarawak. Murid-murid, mengapakah terdapat golongan yang menentang penyerahan Sarawak kepada British? Mari murid-murid kita kaji dengan lebih mendalam lagi tentang reaksi penduduk tempatan yang menentang penyerahan Sarawak kepada British. Golongan yang menentang penyerahan Sarawak melancarkan pelbagai bentuk penentangan dan bantahan terhadap penyerahan Sarawak kepada British. Faktor penentangan penyerahan Sarawak kepada British. Faktor pertama, tindakan Vinebrook bertentangan dengan Perlembagaan 1941. Menurut prinsip ke-8 dalam Perlembagaan 1941 telah menyatakan bahawa pemerintahan sendiri diberikan kepada rakyat Sarawak. Menurut perlembagaan ini juga, penduduk Sarawak akan dibimbing untuk mentadbir negeri mereka sendiri. Namun begitu, tindakan Vinebrook menyerahkan Sarawak kepada British telah melanggar prinsip ke-8 ini. Beliau juga turut menafikan hak rakyat untuk mendapatkan pemerintahan sendiri seperti yang termaktub dalam perlembagaan ini. Murid-murid, apakah Perlembagaan 1941? Perlembagaan 1941 merupakan perlembagaan bertulis pertama di Sarawak. Antara isi utama perlembagaan ini ialah Vinebrook berjanji memberikan hak berkerajaan sendiri kepada penduduk Sarawak dan kuasa mentadbir akan diberikan kepada Majlis Negeri. Ahli-ahli Majlis Negeri juga akan dilantik oleh Raja Sarawak. Walau bagaimanapun, perlembagaan ini gagal dilaksanakan kerana berlakunya Perang Dunia Kedua sehingga menyebabkan pendudukan Jepun di Sarawak. Hal ini seterusnya menjadi faktor penentangan rakyat Sarawak terhadap tindakan Vinebrook menyerahkan Sarawak kepada British. Faktor penentangan kedua, Vinebrook mengetepikan surat wasiat Charles Brooke. Hal ini kerana beliau telah membuat keputusan tanpa berbincang dengan Raja Brooke iaitu Anthony Brooke dan Tuan Muda Bertram Brooke. Ini kerana Vinebrook membuat keputusan dengan sendirinya dan enggan menggantikan adiknya iaitu Bertram Brooke mahupun anak saudaranya Anthony Brooke. Hal ini kerana beliau tidak yakin dengan keupayaan adik dan anak saudaranya mampu mentadbir dan menguruskan Sarawak dengan baik. Oleh sebab itu, apabila beliau sudah semakin tua, beliau merasakan Sarawak perlu diserahkan kepada British. Maka dengan itu, lahirlah golongan yang menentang penyerahan Sarawak kepada British. Ini kerana mereka mahu memulihkan pemerintahan rejim kedinasti Brooke supaya dapat menuntut kemerdekaan dengan mudah bagi Sarawak. Faktor penentangan penyerahan Sarawak yang ketiga adalah Gerard T. McBrien menggunakan muslihat. Gerard T. McBrien menggunakan pelbagai muslihat seperti tekanan, desakan, pujukan dan sokongan untuk mendapatkan persetujuan daripada ketua tempatan. Ada muslihat rupanya. Ini lebih kepada mengutamakan kepentingan ekonomi kuasa British semata-mata. Tahukah murid-murid siapakah Gerard T. McBrien? Hal ini kerana faktor penentangan penyerahan Sarawak yang ketiga adalah berkenaan dengan beliau. Mari murid-murid kita kenali siapakah beliau. Gerard T. McBrien merupakan setiausaha sulit Charles Vinebrook. Beliau dihantar
untuk mengetahui sambutan penduduk tempatan tentang penyerahan Sarawak kepada British. Gerard T. McBrien juga telah melawat Ong Tiang Siu, iaitu orang terkaya di Sarawak, dan datu-datu Melayu bagi mengetahui pendapat mereka tentang penyerahan Sarawak kepada British. Hasil tinjauan Gerard McBrien, sebahagian daripada golongan pribumi menentang, manakala golongan Cina menyokong penyerahan Sarawak kepada British. Mari murid-murid, kita imbas kembali faktor penentangan penyerahan Sarawak kepada British. Yang pertama, tindakan Vinebrook bertentangan dengan Perlembagaan 1941. Kedua, Vinebrook mengetepikan surat wasiat Charles Brooke. Ketiga, Gerard T. McBrien menggunakan tipu muslihat. Okey, jika tadi murid-murid telah pelajari faktor atau sebab penentangan penyerahan Sarawak kepada British, mari murid-murid kita pelajari bagaimanakah bentuk ataupun cara penentangan penduduk tempatan Sarawak gunakan. Ada di kalangan murid-murid yang tahu? Golongan yang menentang penyerahan Sarawak melancarkan pelbagai bentuk penentangan dan bantahan terhadap penyerahan Sarawak kepada British. Untuk makluman murid-murid, terdapat 7 bentuk penentangan masyarakat tempatan, dan ini telah meninggalkan pelbagai kesan hingga mendorong kepada peristiwa sungkit berdarah, iaitu pembunuhan seorang pegawai British. Keadaan tersebut juga akhirnya menimbulkan satu peristiwa yang sangat penting dalam sejarah Sarawak. Ianya dikenali sebagai gerakan anti-penyerahan penduduk Sarawak. Ini kerana timbul anggapan di kalangan penduduk peribumi bahawa penyerahan Sarawak adalah tidak sah. Hal ini disebabkan penyerahan Sarawak tidak diterima oleh penduduk, tetapi Charles Vinebrook terus menyerahkan Sarawak. Dan penyerahan tersebut diterima oleh kerajaan British, sedangkan Sarawak adalah tanah milik penduduk peribumi Sarawak. Jom murid-murid kita pelajari bentuk atau cara penentangan. Pertama, mengadakan persidangan. Kedua, mengadakan demonstrasi. Ketiga, meletakkan jawatan beramai-ramai. Keempat, bantahan golongan wanita. Kelima, menggunakan akhbar. Keenam, menulis surat bantahan. Ketujuh, menubuhkan kumpulan Rukun 13. Murid-murid, mari mendalami secara terperinci bentuk penentangan penduduk tempatan yang pertama. Ingat lagi tak murid-murid? Ya, betul tu, bentuk penentangan yang pertama adalah mengadakan persidangan. Johan Anang dan Syarkawi Osman telah menganjurkan persidangan yang dihadiri oleh perwakilan dari seluruh Sarawak. Pengerusinya adalah Johan Anang dan dihadiri oleh perwakilan seluruh rakyat Sarawak. Objektif dan matlamat persidangan ini pula adalah untuk mengadakan demonstrasi pada 1 Julai kerana menentang penyerahan Sarawak kepada British. Pertubuhan yang menyertai persidangan ini terdiri daripada Pergerakan Pemuda Melayu, PPM, Barisan Pemuda Sarawak, BPS, Persatuan Kebangsaan Melayu Sarawak, PKMS, Persatuan Melayu Miri, Kesetiaan Muda Matu, Persekutuan Bumi Putera. Bentuk penentangan yang kedua adalah mengadakan demonstrasi. Pada 30 Oktober 1946, demonstrasi yang pertama diadakan ketika kedatangan Gabenor pertama Sarawak, iaitu Charles Arden Clark di Astana. Demonstrasi ini diketuai oleh Datu Patinggi Abang Haji Abdillah. Perarakan ini disertai oleh 16 Persatuan Melayu. Persatuan Kebangsaan Melayu Sarawak, PKMS, mendesak British berundur dari Sarawak dengan menulis kata-kata seperti, "Kami membantah dengan sekeras-kerasnya atas tindakan Brooke menyerahkan Sarawak kepada kolonial Inggeris. Sarawak adalah hak kami. Leburkan kolonial. No cession.
sepanduk dan poster anti penyerahan ditampal di pokok-pokok, perahu dan jeti. Demonstrasi di Sibu diterajui oleh Pergerakan Pemuda Melayu PPM. Bentuk penentangan yang ketiga, meletakkan jawatan beramai-ramai. British menyedari pemimpin anti penyerahan terdiri daripada pegawai perkhidmatan awam dan guru. Seperti yang termaktub dalam Perkeliling No. 9/1946, Sirkular No. 9 bertarikh Disember 1946, Perkeliling ini juga memberi amaran kepada kaki tangan kerajaan supaya tidak melibatkan diri dalam gerakan anti penyerahan. Pada 2 April 1947, seramai 409 orang kaki tangan kerajaan meletakkan jawatan. Antara kaki tangan yang meletakkan jawatan termasuklah guru, petugas di pos dan telegraf, Jabatan Marin dan Kastam, Perubatan dan Kesihatan, Pencetakan, Jabatan Tanah dan Ukur, Jabatan Kerja Raya, Bomba dan Perbendaharaan. Seterusnya, seramai 56 orang pelajar Maktab Perguruan Melayu Sarawak bertindak menamatkan pengajian. Bentuk penentangan yang keempat merupakan bantahan golongan wanita. Bantahan ini dipelopori oleh Cikgu Lily Erbewin dari parti PKMS, Hajah Sifah Tuanku Osman, Dayang Fauziah dan Cikgu Ajibah Abul. Kaum ibu yang diketuai oleh Cikgu Lily Erbewin telah pergi ke rumah panjang untuk mengadakan kempen kesedaran. Mereka juga sanggup mengorbankan masa dan tenaga untuk mengatur demonstrasi menentang penyerahan Sarawak. Cikgu Ajibah Abul mengetuai kaum wanita untuk bergabung tenaga dengan gerakan anti penyerahan dalam usaha memperjuangkan kemerdekaan Sarawak. Bentuk penentangan yang kelima adalah menggunakan akhbar. Gerakan anti penyerahan telah mendapat tenaga baharu apabila akhbar utusan Sarawak diterbitkan pada bulan Januari 1949. Utusan Sarawak digunakan sebagai saluran untuk menyebarkan tentangan mereka terhadap penyerahan Sarawak. Tambahan pula, pengarang menggunakan kritikan yang tajam terhadap rancangan penyerahan Sarawak. Misalnya, ulasan berita tentang tindakan kerajaan British menyekat Anthony Brooke daripada memasuki Sarawak pada 16 September 1949. Dan artikel bertajuk Kerajaan British Menipu Rakyat yang disiarkan pada 7 November 1949. Bentuk penentangan yang keenam adalah menulis surat bantahan. Pergerakan Pemuda Melayu PPM telah menghantar surat kepada Kerajaan British di London bagi menyatakan bantahan mereka terhadap penjajahan Sarawak. Pada tahun 1949, Barisan Pemuda Sibu, BPS telah menghantar referendum memansuhkan penyerahan Sarawak. Mereka menghantar surat bantahan kepada Perdana Menteri British, Clement Attlee, dengan salinannya diserah kepada Gubernur. Anthony Brooke kemudiannya turut sama menentang penyerahan menerusi sistem perundangan. Beliau membuat rayuan di Privy Council. Pada 16 Julai 1948, Anthony Brooke membawa kes ini ke Mahkamah Tinggi Brunei. Namun begitu, rayuan tersebut telah ditolak. Bentuk penentangan ketujuh adalah menubuhkan kumpulan Rukun 13. Golongan muda dalam gerakan anti menubuhkan Rukun 13 pada 20 Ogos 1948. Rukun 13 ditubuhkan secara sulit oleh para pemimpin Pergerakan Pemuda Melayu PPPM di Sibu. Kumpulan ini dipimpin oleh Awang Ramli, Morshidi Siddiq dan Bujang Suntong. Sasaran kumpulan ini adalah menghapuskan pegawai tinggi British di Sibu, Sarawak. Satu mesyuarat sulit diadakan untuk membunuh Duncan Stewart, iaitu Gubernur British yang kedua Sarawak pada 3 Disember 1949 di Sibu. Secara tidak langsung akan mengukuhkan lagi penjajahan British ke atas Sarawak. Apakah yang mendorong peristiwa sungkit berdarah berlaku? Rosli Dobie antara pejuang kemerdekaan Sarawak.
suasana tegang telah mencapai kemuncak apabila beliau telah menikam Duncan Stewart pada 3 Disember 1949. Seminggu kemudian, Duncan Stewart meninggal dunia di Hospital Singapura. Pembunuhan tersebut adalah hasil daripada Pakatan Rukun 13 yang kecewa dengan perjuangan menentang penyerahan Sarawak tanpa membawa sebarang perubahan kepada pendirian pihak berkuasa British. Ia juga berpunca dari rasa kekecewaan kepada gerakan anti penyerahan yang tidak mendatangkan apa-apa kemajuan kepada penduduk tempatan Sarawak. Bagaimanakah pula dengan tindak balas British? Agaknya, adakah British membalas dendam terhadap kematian gubernurnya? Mari murid-murid, cikgu ceritakan tindak balas British terhadap serangan tersebut. Pada 6 dan 7 Disember 1949, British menutup Pejabat Pergerakan Pemuda Melayu PPM, Persatuan Kebangsaan Melayu Sarawak PKMS, Barisan Pemuda Sarawak BPS dan Angkatan Semangat Anak Negeri Sarawak ASAS. Anthony Brooke merayu supaya menghentikan usaha menentang penyerahan pada 5 Februari 1951. Rosli Dobi, Morshidi Sidi, Awang Ramli dan Bujang Suntong akhirnya dikenakan hukuman gantung hingga mati setelah didapati bersalah. Manakala, anggota kumpulan Rukun 13 yang lain dikenakan hukuman penjara. Gerakan anti penyerahan Sarawak menemui kegagalan. Namun, gerakan tersebut telah memberikan dan membangkitkan semangat nasionalisme dalam kalangan penduduk tempatan. Malah, semangat tersebut membawa kepada penubuhan parti politik di Sarawak. Peristiwa tersebut juga mengingatkan kerajaan British agar tidak memandang ringan terhadap kehendak penduduk Sarawak. Peristiwa pembunuhan tersebut mencerminkan keinginan penduduk tempatan untuk mendapatkan kemerdekaan bagi Sarawak. Jika tadi murid-murid telah pelajari golongan yang menentang, sekarang murid-murid mari pelajari pula pembelajaran seterusnya. Di sebalik penentangan terhadap penyerahan Sarawak, terdapat juga penduduk yang menyokong penyerahan ini. Siapakah yang menyokong penyerahan Sarawak kepada British? Antara penduduk yang menyokong penyerahan ini diketuai oleh Datu Bandar Abang Haji Mustafa dan Datu Amar Abang Haji Sulaiman. Mereka yang menyokong penyerahan Sarawak dianggap sebagai orang tanah jajahan. Jika kita lihat hasil tinjauan yang dilakukan oleh L.D. Gamans dan Rhys William, orang Cina menyokong penyerahan Sarawak kepada British. Hal ini kerana orang Cina ini menerima pendidikan Inggeris dan mereka menganggap negeri Sarawak adalah tanah air mereka. Mereka juga menyokong penyerahan Sarawak kepada kerajaan British kerana mendatangkan faktor ekonomi khasnya yang akan dapat mereka nikmati di Sarawak. Murid-murid, mengapakah ada di kalangan penduduk tempatan yang menyokong penyerahan Sarawak kepada British? Antara faktor atau sebab penduduk tempatan menyokong penyerahan Sarawak kepada British, yang pertama adalah memajukan negeri. Kedua, memajukan penduduk tempatan. Ketiga, memberikan peluang pekerjaan dalam perkhidmatan awam. Murid-murid, mari lihat paparan berikutnya yang menerangkan secara terperinci mengenai faktor yang pertama iaitu memajukan negeri. Ahli Majlis Negeri iaitu Datu Bandar Abang Haji Mustafa menyatakan bahawa selepas perang, banyak kemusnahan yang berlaku. Penyerahan ini dapat memajukan Sarawak dalam pelbagai aspek seperti politik, perhubungan, perdagangan, pertanian, pendidikan, kesihatan dan meningkatkan taraf hidup rakyat Sarawak. Faktor kedua adalah memajukan penduduk tempatan. Golongan pro penyerahan menubuhkan Young Malay Association YMA untuk menggalakkan kemajuan orang Melayu dalam bidang ekonomi dan sosial. Pertubuhan ini juga membantu orang Melayu yang mundur dan ketinggalan dalam pelbagai aspek. Kegiatan Young Malay Association menjurus kepada bidang pelajaran, agama dan sukan.
pertubuhan ini menubuhkan cawangannya di Sibu, Kalaka dan Miri. Faktor ketiga, memberi peluang pekerjaan dalam perkhidmatan awam diwujudkan. Terdapat ramai golongan intelektual diberi peluang untuk mengisi jawatan tinggi dalam perkhidmatan kerajaan. Antaranya, peguam, doktor dan jurutera. Dengan ini, British akan memberikan taraf berkerajaan sendiri kepada Sarawak. Sebagai rumusan, walaupun gerakan anti penyerahan ini gagal, gerakan tersebut telah memberikan kesedaran dan meniup semangat nasionalisme dan patriotisme di kalangan penduduk tempatan bagi melindungi tanah air yang tercinta daripada sebarang bentuk penjajahan. Ini kerana penjajahan akan menghakiskan keistimewaan masyarakat tempatan di negara sendiri. Di sebalik penentangan terhadap penyerahan Sarawak, terdapat juga penduduk yang menyokong penyerahan Sarawak kepada British. Cikgu akhiri pembelajaran kita hari ini dengan tugasan soalan esei. Pertama, mengapakah British menjadikan Sarawak tanah jajahannya? Huraikan reaksi penduduk Sarawak tentang penyerahan Sarawak. Tiga, pada pendapat anda, jelaskan usaha untuk mewujudkan sebuah pentadbiran negara yang stabil pada masa akan datang. Jadi, anda boleh cuba menjawab soalan ini dan minta bimbingan guru sejarah anda untuk menilai jawapan yang kamu kemukakan. Sekian, moga kamu semua terus kekal bersemangat meneroka ilmu dan menjadi warga negara yang hebat. Semoga berjumpa lagi. Bye!